Azwan bin Muhammad kelas pertama. Faizul Hilmi bin Muhammad kelas pertama. Muhammad Khairul Nizam bin Kamisan kelas pertama. Muhammad Nur Apandi bin Zainal Abidin kelas pertama. Ahmad Fauzan Zaharin bin Usman. Ahmad Zulkhairi bin Razali. Amirul Fazli bin Uthman. Anas bin Najib. Aslimda binti Saleh. Aziz bin Johari. Fadli bin Muhammad Nasib. Hafizan bin Abdul Aziz. Hanin Falina binti Muhammad Hashim. Hazmi bin Abu Qasim. Ijhar Hidayat bin Rosli. Jamalia binti Muhammad Said. Jaslina binti Sariau. Madiha binti Muhammad Tajuddin. Mama Ashraf bin Azmi. Mama Faizal bin Mat Yusuf. Mama Hafiz bin Khairan. Mama Rizal bin Abdul Aziz. Mama Sawardi bin Mahmud. Mama Amirul bin Zainal. Mama Fadil bin Mahmud. Mama Faizal bin Ismail. Mama Faizal bin Muhammad Sultan. Mama Fakrul Ami bin Fadzil. Mama Farid bin Syari. Mama Helmi bin Muhammad Izzuddin. Muhammad Khairil Izani bin Ibrahim. Muhammad Khalid bin Abu Bakar. Muhammad Nazrul bin Mahmud. Muhammad Rahimi bin Muhammad Tanuri. Muhammad Roniza bin Cik Sahak.